Assalamualaikum dan selamat sejahtera diucapkan kepada murid-murid serta ibu bapa dan juga warga SK Seri Hampang. Saya Cikgu Syafa Azlan bin Saleh, boleh panggil Cikgu Wan. So, hari ini kita berjumpa lagi ke video yang terbaru iaitu mengenai pemberitahuan mengenai portal SK Seri Hampang. Portal SK Seri Hampang. Sangat ke? Okey, saya besarkan. Okey, so untuk maklumat semua, SK Seri Hampang telah menyediakan satu portal one stop. InsyaAllah akan ditambah baik dari masa ke semasa. Okay, dan laman web dia adalah bit.ly/SK Seri Hampang. Ulangi, bit.ly/SK Seri Hampang. Kerana buka browser, tak kisahlah pakai browser apa pun, sama ada Edge ke, Google Chrome ke, Safari ke, Brave ke, dan apa nama Apple punya, lupa dah. Safari ya? Saya lupa. Okay, boleh buka, cuma hanya type saja di link iaitu bit.ly/SK Seri Hampang. Saya ulangi, bit.ly/SK Seri Hampang. So, kita tengok apa yang ada dalam portal SK Seri Hampang. Okey, so yang paling penting, kita buka apa nama? Laman web lah. Browser lah, saya pakai Google Chrome. So, kita hanya type saja. Okey, bit. Okey. .ly. Kejap, saya besarkan minta maaf. Nampak ke? Okey, dekat sini lah eh. Okey, ini je. Maaf. Okey, di link ni lah. Okey, type je bit. .ly/SK Seri Hampang. Okey. So sekarang ni inilah paparan dia. Okey, so boleh nampak lah. Okey, belah atas ni. Okey, saya besar sikit. Okey, boleh nampak. Okey, so ni adalah paparan utama di dalam portal SKSA. Okey. So, macam-macam adalah, insyaAllah akan ditambah dari semasa ke semasa. Okay, so benda yang paling utama adalah untuk murid. Saya fokus pada murid dahulu eh. Okay, di sini, pengumuman macam ini pun akan dimasukkan dalam ni lah. Okay, ada pengumuman macam ini. Pistol bila guru ni hanya guru saja yang boleh masuk. Kalau murid masuk memang tak boleh. Cuba saya klik eh. So, memang tak boleh lah. Okay, murid. Hanya di dalam kafe murid. Okey, dan e-jadual waktu pun boleh macam biasa sebab kita pakai Windows. Dan cara ID terima KPM ni nanti saya akan buat ke video seterusnya lah. Saya fokus untuk kali ni adalah portal portal SKSA. Bekal dia punya apa nama? Dia punya link adalah bit.ly/SK Seri Hampang. So, saya nak tunjuk di dalam kafe murid eh. So, kafe murid ni akhirnya secara santai lah eh. Okey, portal ni kita nak masuk balik semula ke SK Seri Hampang dan sebenarnya dia ada e-pembelajaran di dalam kafe murid. Okey, kafe murid ni insyaAllah akan ditambah dari semasa ke semasa. Okey, e-learning for kids ada, the 5 KPM, okey, EduWeb TV, quiz online SK, yang ini banyaklah quizzes yang telah di susun mengikut tahun dan subjek. Okey, yang ini siapa yang berminat dengan sains, okey, Sesame Street, okay, Cikgu Tiup, ini antara yang terbaik lah untuk subjek sains, matematik. Dan murid-murid paling suka Minecraft Education. Okey, macam mana nak masuk Minecraft Education menggunakan ID 5 KPM, itu tunggu dahulu. Okey, so Al-Quran online pun ada, cuma klik saja. Okey, bacalah muridku, okey, ni bahan bantu kiranya. Okey, belajar sambil bermain. Okay, so untuk subjek matematik ada, subjek sains pun ada. Dan ini sebenarnya banyak dalam ni sebenarnya. Saya harap ibu apa bolehlah guide murid-murid okay, untuk masuk dalam portal ni. Okay, so ini pun pembacaan untuk bahasa Inggeris. Okay, online game iaitu Jigsaw Puzzle, Crossword, Sudoku, Chess. Habis mengenai kafe online murid. Okay. Kalau nak lebih lanjut, bolehlah layari di bit.ly/SK Seri Hampang. Macam-macam ada.
Okay, kalau nak tengok pengurusan pun boleh. Kalau nak tengok warga menit SK siapa. Okay, so boleh nampak lah gambar-gambar. Eh. Okay, dan maklumat guru-guru lah. Okay, dan insyaAllah akan ditambah dari, dari semasa ke semasa lah. Okay, media pun, okay, di sini lah. Portal PSS SKSA. Media sosial, Facebook dan YouTube lah. SK. Lupa pula saya nak mention. Okay, di laman utama ni pun, okay, saya galakkan tutorial expo ni, bawah ni. Okay, sekejap. Di sini. Facebook pun ada, saya letak juga link dia. Okay, Facebook KPM, Facebook Pendidikan. Okay, Facebook Media Foto SKC Ampang pun boleh. Dan Facebook Lensa SKC. YouTube, okay, sekolah pun ada juga satu channel Lensa SKC. Dan channel Telegram ni. Okay, Telegram SKC Ampang. Dan juga Telegram Google Classroom untuk ibu bapa. Okay, so dua ni boleh klik ni, dia akan bagi link untuk join dalam grup Telegram. Okay, rasanya itu saja untuk setakat kali ni, tak boleh lama sangat. Okay, so apa kita punya link ke portal SK Seri Ampang, iaitu bit.ly/SK Seri Ampang. bit.ly/SK Seri Ampang. Okay, itu sahaja daripada saya, Cikgu Wan, okay, daripada unit ICT SK Seri Ampang. Terima kasih. Jangan lupa layari portal SKSA. Nothing like SK Seri Ampang. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.